Assalamualaikum and good morning semua. Salam, good morning madam. Okay. Alright, sorry lah lambat hari ni. Sebab saya baru je sampai office. Okay. Alright. So how are you hari ni? Okay. Alhamdulillah okey. Alhamdulillah. Okay. So hari ni kita akan sambung kita punya discussion. Okay. So saya lupa sebenarnya nak bagi learning lesson hari ni. So hari ni kita akan buat apa? Kita akan buat discussion untuk alright. Untuk soalan hari tu kan. Kita ada homework tak? Betul. Alright. So hari ni kita akan discuss homework. Lepas tu kita akan buat exercise lah kalau sempat. Okay. And then okay, attendance nanti pukul 9 kita baru isi. Okay, so kita tengok exercise 1. So for each set of the following, okay boleh start Kita start okay? Boleh. Alright, so for exercise 1, for each set of the following quantum numbers, draw the shape of orbitals and give their names. And then number B, determine the maximum number of electrons that occupy the orbitals. Okay, so kita tengok soalannya ialah, okay, kita tengok soalan set 1, n is equal to 2, L is equal to 0. So, kita tengok dekat sini, when n is equal to 2, L is equal to 0, maksudnya ialah, okay, kita kena tahu dia punya types of orbital dulu. Orbital apa? Orbitalnya n is equal to 2, L is equal to 0. So, maksudnya orbital ni adalah 2s. Macam mana saya tahu dia 2s? Sebab n dia 2, L dia equal to 0. Maksudnya dia melambangkan s orbital. Okay, so dah tahu dia punya names. Okay, and then kalau saya nak terus jawab soalan B, determine the maximum number of electrons that occupy the orbitals. So, macam mana kita nak tengok? Kita tengok jenis orbital. Jenis orbital dia adalah s orbital. Okay, kalau s orbital, maksudnya dia boleh masuk 2 elektron sahaja. Okay, so maximum number for, so ni jawapan B, maximum numbernya adalah 2 elektron. Kalaulah soalan dia bagi macam ni, when n is equal to 2, what is the maximum number when n is equal to 2? Okay, ni soalan lain lah. So, macam mana nak jawab? Kita tengok n is equal to 2 je. Maksudnya, kita kata n is equal to 2, therefore L can be 0 and 1. Okay, 0 and 1. So, orbital yang kita akan hasilkan adalah 2s dan 2p. Okay, so ini 2 elektron, yang ni 6 elektron. So total dekat dalam n is equal to 2, elektronnya maksimum 8 elektron. Okay, macam ni. Right? So, ini tengok dia punya quantum number tu berapa dia bagi. Okay. Kalaulah dia bagi macam ni, n is equal to 2, L is equal to 1, M is equal to 0. Okay. So ini ada berapa elektron yang dia boleh hasil, dia boleh letak. So ini adalah 2p. Okay. Tapi dia ada specific orientation. Okay, M is equal to 0. So it can be 2px sahaja. So dalam 2px boleh masuk 2 elektron sahaja. So maximum number ialah 2 elektron. Kalaulah dia bagi quantum number, n is equal to 2, L is equal to 1, M is equal to 0, S is equal to positive 1 over 2. So maximum number untuk quantum number ni berapa? Anyone?
Siapa yang tak faham? Faham tak Ada ini? satu je. Yes, ada satu sahaja. Why? Sebab satu set quantum number yang lengkap mewakili satu elektron sahaja. Okay, kenapa? Yang ini mewakili satu spin. Satu spin mewakili satu elektron. So, maksimum numbernya 1 elektron. Okay, boleh ikut tak? Boleh, madam. Alright. Okay. So, ini saya padam. Okay, so sekarang ni maximum number 2 electron. So how we want to draw this orbital? So orbitalnya kita akan buat, tips ni ialah kita lukis dia punya bentuk dulu. Okay, bentuknya adalah sphere. So kita buat bentuk sphere. Okay, and then kita akan lukiskan dia punya, saya guna warna merah. Okay, so sekarang ni kita nak buat apa? Step yang kedua kita akan lukis axis. So axisnya mesti ada 3 axis. 1, 2, 3. Okay, and then kita ada axis X, axis Y, axis Z. So this is 2S. How about soalan number 4? Okay, number 4 ni saya bagi extra kan? So, for n is equal to 1, L is equal to 0, maka ini adalah jenis orbital apa? Ini adalah orbital 1s. Okay, so orbital 1s, dia size dia lebih kecil ke lebih besar compared to 2s? Kecil. Yes. So, kita tengok n dia is equal to 1, maka 1s ni size dia mesti smaller. Okay, smaller than 2s. Okay, sorry, 2s is bigger. 2s is bigger than 1s. Kalau 3s akan bigger than 2s. Alright, so bila nak lukis, kena lukis kecil lah. Okay. So, kita nak lukis kecil. So, ini 2S. Cik Non. Okay, 2S. Make sure dia lagi kecil je daripada 2S. Okay, 1S ni lebih kecil daripada 2S. So, sama je. Kita buat axis. 3 axis. So, X, Y, and Z. So, this is orbital 1S. Okay, ada soalan tak untuk orbital 1S and 2S? Tak ada. Tak ada. Okay. Sekarang ni saya dah bincang set 1 and set 4. Okay. Sekarang ni saya nak bincang set 3. Okay. So, set 3 jawapannya ialah, kenapa tak set 2 dulu? Sebab set 2 ini adalah orbital 3D. Yang ni saya belum tunjuk cara lukis. So, kita tengok dulu soalan set 3. Okay. So, n is equal to 5, L is equal to 1. So, L is equal to 1 maksudnya ni adalah P orbital. So, orbital apa? Orbital 5P. Okay. So, orbital 5P ada 3, iaitu 5px, 5py, 5pz. Okay, so nak lukis semua ke? Yes, kena lukis semua. Sebab dia bagi 5p. Okay, kecuali dia bagi macam ni. N is equal to 5, L is equal to 1, M is equal to 1. Ni maksudnya ada satu orientation saja yang awak kena pilih. Iaitu 5p atau 5px atau 5py atau 5pz. Jangan lukis semua. Ni lukis salah satu. But, contoh soalan lain So yang ni, kalau yang ni kena lukis 5px, 5py, 5pz. Why? Sebab kita cerita tentang 5p overall. So ni 2 elektron. Ini boleh masuk
2 elektron maksimum. Ini pun boleh masuk maksimum 2 elektron. Total maximum electron is 6 electron. Right? Okay, sekarang ni nak lukis orbital. So, apa kita buat? Saya suka lukis dia punya orbital dulu. Okay. So, make sure sama size. Kenapa sama size? Sebab dia 5p. Right? So, size 5px equal to 5pz and y equals to 5pz. Alright, size dia sama. Okay, so lukiskan dia punya axis. So guna pembaris. Okay. Lepas tu kita lori. Dia sebenarnya tak payah lorik pun tak apa. Tapi awak kalau nak cantik dia lorik lah. Cantik tak? Okay, kemudian kita labelkan. Okay, so ni orbital apa? 5px. Therefore, x ini mesti ada dia punya orbital ataupun orbital tu mesti lie on x axis. So, kalau sini x, sini y, sini z. Okay, so sini 5py, sini y, sini x, sini z. Okay, kalau ini z, x, y, z. Okay, so this one is 5p, z. Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay, so saya proceed Saya proceed soalan nombor 2. Okay, soalan nombor 2. Sekarang ni get ready dengan pen dan get ready dengan pemadam, pensel dan pembaris. Dah ready ke belum? Sudah. Dah. Okay. Alright, so orbital 3D ada 5. Okay, so dia ada 3D XY, 3D YZ. Okay, make sure dia macam ni tau penulisan dia. 3D sama level, XY. Dia mesti subscript. Jangan buat macam ni. Ni salah. Okay, jangan sama level. Ni salah. Okay, yang mana? X dengan Y tu mesti subscript. Okay. So, 3D YZ XZ 3D X squared minus Y squared. Okay, 3D, lepas tu subscript, superscript. Sini. Okay, lagi satu. 3D Z squared. 3D Z squared. 2, kuasa 2. Okey, dah. Okey ke? Okey. Okey. Alright. Dah. 3D Y Z. Okay. Alright, so sekarang ni kita nak lukis. Okay. Yang ini, 3 benda ni, lukisan dia sama. Okay. And then, kita akan lukis bentuknya. Sekejap saya revise balik.
orbital 3D. Nah. Okay. So, orbital 3D, kita akan lukis. Ini akan buat clover leaf tapi dia punya shape-nya bentuk tambah. Okay, yang ini shape-nya bentuk darab. Yang ini shape-nya bentuk donut. Ini macam mana dah yang ini kita tak tahu kenapa bentuk dia macam ni. Memang elektron ni bergerak macam tu. Bentuk dia dalam kawasan yang bentuknya macam ni. Okay, so sekarang ni apa kita buat? Okay, saya sekarang ni nak lukis 3D XY, 3D YZ dengan 3D XZ. Okay, so bentuknya adalah clover leaf. Okay, tapi clover leaf ni dia ada bentuk macam ni, ada bentuk macam ni, ada bentuk macam ni. Betul macam ni? Satu lagi bentuk macam ni. Alright, so sekarang ni nak lukis yang mana? So kita akan lukis clover leaf bentuk tambah. Okay, so ready? Okay. Satu kecil. Okay, make sure dia punya size sama. Okay, so kemudian lorikkan. Okay ke? Korang okay ke? Okay. Alright. Okay, so sekarang ni kita nak lukis apa? Kita nak lukis 3D X, Y. Okay, so dah lukis bentuk. Okay, dah lukis bentuknya. Okay, make sure samalah size dia. Okay, kemudian kita akan lukiskan dia punya axis. Okay, axis dia ialah satu. One axis. Okay, kenapa bentuknya macam ini? Dia bentuk 3D tau. Senang saya nak buat. Okay, dia bentuk 3D. Baik. Sekejap saya lukis. Okay. Nampak tak? Okay. So dia macam ni tau. Ni kan bentuk 3D tu. Okay. Kemudian kenapa dia ada macam satu line dekat atas tu? Dia macam ni. Okay. Dia macam ni. Dia bentuk 3D. Okay. Lepas tu dia macam ni. Allah Akbar. Axis tengah ni macam ni. Nampak tak? Macam mana saya punya kamera ni? Madam, saya tak berapa nampak. Sekejap. Kamera saya mana? Okay, ni. Nampak tak? Ni kamera saya. Nampak tak ni? Nampak. Okay. So ni kan orbital. So, axis ni macam ni. Nampak tak? So that's why dia ada satu garisan macam ni. Macam ni. Boleh follow tak? So dia macam bentuk 3D tau. Orbital dia satah macam ni. So satu axis tu menegak. So bila kita pandang dari depan,
dia punya axis macam ni. Nampak? Macam ni satu atas, satu bawah. Boleh follow tak? Boleh. Okay. Sini. Gitu. Alright. So dia macam ni. Sekejap mana sini. Alright. Tu. Okay. So nampak tak? Dekat yang ni, axis ini yang saya tembus tadi tu. Okay. So yang ini adalah axis yang sama tapi dia tembus kat bawah. So kita nampak dia macam tembus orbital yang merah ni kan. Ini sebenarnya dia bukan tembus, sebenarnya dia melalui. So kita lukis bentuknya dalam bentuk 3D. Okay. Dapat tak? Korang okey ke? Okey. Alright. So sekarang ni kita nak label 3D XY kan. So kalau kita nak lukis 3D XY, so yang axis dekat sini, yang antara orbital merah ni, awak labelkan sebagai X dengan Y. Okay. So sini akan jadi Z. Dapat tak? Okay. So kita lukis dulu untuk YZ pula. Okay. Untuk YZ. Okay. Untuk YZ. Untuk YZ pula, kita buat yang sama. Bentuk yang sama. Tapi size ni mesti sama. Okay, so kita akan lukis orbital. Satu. Kita lukis axis. 1, 2, 3. Okay, so seterusnya kita akan buat orbital 3D YZ. Okay, so kalau YZ, tengah-tengah ni mesti orbital apa? Tengah-tengah. X. Yes, so X. So sini nak label apa? Sini X, Y, sini Z. Alright. Senang kan? Okay, lepas tu lukis satu lagi untuk 3D XZ. Alah. Saya punya. Okay. So. Okay, korang jangan lukis macam ni tau. Jangan lukis macam ni. Nampak? Ni macam bunga. Okay. Kita macam mana? Macam ni. Jangan buat macam ni. Okay, awak punya tengah-tengah tu mesti runcing. Apa orang panggil tu? Mesti jangan penuh lah kat sini. Ni kan penuh. Okay. So awak punya ni macam hujung dia mesti macam ni. Macam tu. Boleh tak? Okay, nanti lepas kelas ni awak hantar awak punya lukisan. Okay, nanti saya sediakan section. Okay, saya teruskan sini. Allah. Taklah. Okay. Alright, so sini adalah 3D XZ. So, tengah-tengah ni mesti level apa? X ke Y ke Z? Y. Y, yes. So, sini X, sini Z. Alright. So, kita dah lukis 3D XY, 3D YZ, 3D XZ. Okay. Seterusnya, kita akan label, kita akan lukis 3D X squared minus Y squared. Okay. So, ni still bentuk cloverleaf tapi bentuknya bentuk
tambah. Bentuk X. So, kita nak lukis 3D X squared minus Y squared. Lagi satu kita nak lukis 3D Z squared. Okay, 3D X squared minus Y squared. So, kita akan lukis bentuknya bentuk cross. Kita buat bentuk X. Okay, make sure dia punya leaf dia sama. Okay, so labelkan. Kita lorikkan. Okay, kemudian kita lukiskan axis. Axis dia sama. Tengah. Okay, yang ini kita akan tembus dia punya orbital. So, okay. Okay. So, lukis elok lah. Yang ni saya lukis axis je. Ada yang besar, ada kecil kan. Okay. So, kita lukis. Cantik sikit lah. Okay. So, bila kita nak label 3D X squared minus Y squared. Okay. Yang tembus dia punya orbital ialah orbital X dan orbital Y. Okay, so tengah ni akan jadi orbital Z. Okay, so beza tau 3DXY tadi. 3DXY yang ni. 3DXY, axis X dengan Y tu melalui antara orbital. Okay, dia tak tembus orbital. Tapi untuk orbital dx squared minus y squared, x dengan y tu tembus orbital. So itu beza dia. Ini bentuk tambah, ini bentuk darab. Okay, boleh dapat tak? Boleh. Alright. Okay, lastly 3DZ squared. Okay, 3DZ squared ni pelik. Okay, bentuk dia kita akan lukiskan bentuk macam bentuk dumbbell. Okay. Kemudian dia ada satu ring. Okay. Ring dia melalui antara orbital. Maksudnya kita ada ring kat luar. Ni kita ada ring dia. Lepas tu dalam ring ini ada orbital. Ada macam dumbbell tu. Okey ke kelas? Bentuk dia macam ni lah. Tapi awak lukis sama warna pun tak apa. Ni saya nak tunjuk bentuk dia je. Okey, so ni bentuk dia. Okay, dapat tak? So, axis Z squared. So, kita buat berapa paksi? 3 paksi. So, another one. Sekejap. Okay, sambung. Guna pembaris lah Dia mesti sama dia punya. So, label. So, ini adalah Z.
So sini X, sini Y. Okay tak? Okay. Alright, so ini ada 5 orbital. 3dxy, 3dyz, 3dxz. Okay, and then orbital yang keempat 3dx squared minus y squared dan 3dz squared. Okay, ada soalan tak untuk drawing? Nanti saya upload video. Yang hari tu punya pun saya lupa upload. Okay. Alright. Dah, boleh proceed? Boleh. Alright. Okay, so yang ini saya proceed. Sekarang ni saya proceed exercise 2. Okay, exercise 2. Which of the following quantum numbers and LMS are not allowed? Okay, so number 1 is allowed. Okay, why? Sebab when n is equal to 1. Allowed ke tak? Allowed or not? Not. Not allowed. Sorry, not allowed. Sorry. So not allowed. Why not allowed? Sebab when n is equal to 2, n is equal to 1, L allowed. Apa saya cakap ni? When n is equal to 1, L is equal to 0. Only. Gitu. So ni satu markah, reason satu markah. Okay. And then untuk yang kedua, not allowed. Why not allowed? Kat mana yang salah? M. Yes. So ni nombor 3. Why? Because when L is equal to 1, M only can be negative 1, 0, positive 1. Only. Okay. Itu reason dia. So not allowed. Why? Sebab kita prefer L. Okay. Untuk nombor 3, allowed or not? Not allowed. Not allowed. Dekat mana yang silapnya? Nombor 3. N. Yes. And L. L. Okay. So L dia. Okay. Kenapa dekat bahagian L not allowed? Why? When n is equal to 2, L only can be 0 and 1 only. Okay. So, satu markah, dua markah. Alright. Okay. And then, untuk 4, when n is equal to 2, L can be 1 and 0. So, yang ni accepted. Okay. Bila L is equal to 0, M can be 0. Okay. And then, dekat mana yang untuk S allowed or not? S Not is allowed. allowed. Yes, sebab L can be only S. So yang ni pun not allowed. Why? Because S only can be positive 1 over 2 or negative 1 over 2. Okay, ataupun cara mudah nak tulis dia S positive 1 over 2 or negative 1 over 2. Only. Macam tu je jawapan dia. Okay? Ada soalan? Untuk exercise 2. Any question? Tak ada. Ada? Okay, saya proceed. Exercise 3. Okay, exercise 3. How many subshells are found in the n is equal to 4 level? Okay, so bila kita kata subshell ini ialah kita refer L. Okay, L is equal to apa? Okay, so the A
So when n is equal to 4, L can be 0, 1, and 2, and 3. Okay. And then untuk L is equal to 0, maksudnya dia ada berapa orbitals? Ada 4s orbital, 4p orbital, 4d orbital, 4f orbital. Okay. So, 4s ada berapa orbital? 1. 4p ada 3. 4d ada 5 dan 4f ada 7. So total subshells ialah 1 plus 3 plus 5 plus 7. So 16. Subshell ni adalah orbitals tau. Dia punya orientation. Okay. So 4P ada 3 orientation. 4PX, 4PY, 4PZ. 4D ada 5. 4F. 4F ni kita hari tu tak bincang. When L is equal to 3, M can be negative 3, negative 2, negative 1. 0, positive 1, positive 1, positive 2, positive 3. So ada berapa nombor dekat sini? Ada 7. Okay. So, that's why saya letak sini 7. Okay, so jawapan dia apa? 16. Okay, dapat? Dapat. Alright. Okay, untuk B, how many orbitals have the values of n is equal to 4, L is equal to 3? Okay, so when n is equal to 4, L is equal to 3. Yang ni lah sebenarnya. Okay, so ada berapa orbitals? 7. Okay, satu orientation dia ada berapa? 7. Alright. So jawapan dia adalah 7. Okay. And then how many orbitals are there in n is equal to 4 level? So ada berapa orbitals? Sebenarnya jawapan dia sama macam C. Okay, iaitu 16. Okay. Alright, ada soalan tak? Ada soalan untuk exercise 3? Tak ada, Madam. Tak ada, betul? Okay. Ada lagi ke exercise? Oh, exercise 4. Okay, exercise 4. How many subshells are found in n is equal to level? Okay, so when n is equal to 2, L can be 0 and 1. So orbitals apa? So kita ada 2s and 2p. Okay, so how many subshells are found in n is equal to 2? So sini ada berapa? 2. Sini ada 3. So equals to 5. So subshells and orbitals bilangan dia sama. So 5. Okay. And then how many orbitals have the values of n is equal to 2, L is equal to 0? So yang ni lah. So orbital 2s. So how many orbitals? 2s ada berapa orbital? 1. Okay. Ada soalan? Ada? Tak ada. Okay, tak ada, betul? Okay, so alright, so habis untuk exercise 4. Okay, so itu sahaja untuk 5.1. Okay, sebelum masuk 5.2, ada soalan untuk exercise 5.1? Madam. Yep. Apa beza soalan B dengan C tu?
B dengan C? Beza dia. Bezanya ialah dia spesifikkan L is equal to 0. Ni. Kan? Ni N is equal to 2, L is equal to 0. Yang ni N is equal to 2 je. Okay, saya tunjuk contoh Contohnya macam ni. Okay, kalaulah saya ada N is equal to 1. Okay. Sorry, 1. Kita buat 2 lah. N is equal to 2. Kemudian, bila N is equal to 2, L can be 0 and 1. Betul? Okay, and then M can be sini 0. Untuk L is equal to 1. M can be negative 1, 0 and positive 1. Okay, and then untuk sini S can be positive 1 over 2 or negative 1 over 2. Okay, ini dia punya rules macam ni. Okay, sekarang ni kalau kita kata, kalau saya bagi quantum number N2, L0, M0 as positive 1 over 2. Okay, maksudnya dekat sini ada berapa elektron? Okay, dekat sini akan jadi satu sahaja elektron. Kenapa satu sahaja elektron? Sebab ini mewakili satu spin. Satu spin, satu elektron. So, kalau satu set, one set quantum number yang lengkap, maksudnya mewakili satu elektron. Okey, boleh. Tapi, kalau saya bagi macam ni, N is equal to 2, L is equal to 0, M is equal to 0. So, berapa elektron yang boleh ada quantum number macam ni? So, dia akan jadi berapa? 2 elektron. Kenapa? Sebab ada 2 elektron yang boleh jadi macam ni. Set dia macam ni. 2, 0, 0, positive 1 over 2. Satu lagi elektron akan jadi 2, 0, 0, negative 1 over 2. Maksudnya, ada 2 elektron yang 3 nombornya sama. 3 depan ni nombornya sama. Boleh dapat tak? Okey. Okey ke tak? Okey. Alright. Kalaulah saya pendekkan lagi. N is equal to 0. L is equal to 1. Okay, L is equal to 1 So, sekarang ni, berapa elektron yang boleh ada 2 nombor depan yang sama? So, dia boleh jadi macam ni. 2, 1, jadi negative 1, positive 1 over 2, ataupun 2, 1, negative 1, negative 1 over 2. So, dah ada 2 elektron yang sama. Betul? Okey. Ya. 2 yang sama. Okey, ada lagi tak? 2, 1, 0, positive 1 over 2. Ini elektron yang ketiga. Elektron yang keempat, 2, 1, 0, negative 1 over 2. Ini elektron yang keempat. Ada lagi? And 2, 1, negative 1, positive 1 over 2. Ini elektron yang ke-5. Lagi satu, 2, 1, negative 1 over 2. Ini elektron yang ke-6. Madam tu positif kan? Dah? Yang Sorry, positif. Positif. Ni Alright. Mana-mana tak apalah. Betul lah kan? Okay. Dapat tak? Dapat. Sini. Saya tulis elok sikit lah. Okay, so 2, 1, positive 1, negative 1, positive 1 over 2. Satu lagi can be 2, 1, positive 1,
Negative 1/2. Ni 1, 2, 3, 4. So total semua sekali ada berapa? 6. Betul tak? Tapi kalaulah untuk semua, untuk dia, kalau ditanya n is equal to 2 je, ada berapa elektron yang boleh buat? So dekat sini ada 2, sini ada 6. So kalau n is equal to 2, ada 8 elektron semuanya. Dapat tak? Boleh. So dia tengok quantum number dia bagi apa. Kalau dia bagi full set, maksudnya 1 elektron. Kalau dia bagi 3 je, macam ni, maksudnya 2 elektron. Tapi kalau dia bagi sampai L sahaja, macam ni, L sahaja, so awak tengok dia buat orbital apa. Yang ni adalah orbital 2p. So orbital 2p ada berapa elektron? Ada 6. Boleh? Yang ini mungkin orbitalnya 2s. Ini 2s orbital. Okay. Boleh follow? Okay, ada lagi soalan? Boleh. Okay. So habis Sekarang ni nanti saya minta lepas kelas ni awak hantar lukisan untuk orbital 3D. Okay, ataupun awak untuk soalan nombor 1 ni awak hantar pada saya. Okay, dengan drawing dan dia punya jawapan saya. Okay, saya nak check awak punya drawing. Okay ke tak okay? Alright. Ada soalan untuk 5.1? Ada? Tak ada, madam. Tak ada. So 5.1, saya ulang balik, kita belajar tentang specific quantum number untuk each electron dan cara melukis orbital. Elektron tu duduk dekat mana? Tinggal kat mana? Itu yang kita lukis orbital-orbital tu. Okay. And then esok kita akan masuk chapter 5.2. So kita akan lukis electronic configuration. Alright. So itu sahaja. Kita soalan Kalau tak ada soalan, so kita end kita punya kelas hari ini. So itu sahaja. So thank you semua. Sekejap lagi isi terus attendance Okay, madam. Alright. So itu sahaja. Thank you semua. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Okay, bye. Madam, Yep. uh, Siapa? Amel? Yep. saya saya lukis dalam tab. Okay. So, boleh ke? Macam Boleh je. boleh? Awak save. Boleh save sebagai PDF. Boleh? Boleh je. So, bolehlah hantar terus. Okay. Tak masalah. Sekejap, madam. Yang name shape tu kan? Maksudnya macam 2S ke ataupun macam spherical shape dulu? Apa? Dia name of the shape tu 2S ke? Ataupun Yes. 2S So spherical shape tu bukan nama dia Apa dia? Spherical shape. Apa? Spherical. Macam contoh yang D tu. Cloverleaf kan? Cloverleaf. Cloverleaf. Cloverleaf tu ialah name of shape. Name of shapes. Name of shape dia cloverleaf. Kalau dia suruh kalau dia kata okay, what is the shape? So cloverleaf. Tapi kalau dia minta draw the shape, so awak kena draw. So yang give their names dekat soalan A tu nak cloverleaf ke ataupun yang 3DXY, 3D? Okay, sekejap. Jadi
Dia minta give their names Okay, give their names tu, names of orbital ialah 2s lah. Oh, okay. Kalau dia kata what is the shape of orbitals? Itu shape. Bila shape cloverleaf. Dumbbell macam tu. Oh, okay. Faham? Okay. Okay, thank you. Madam, Alright. Yep. madam kiranya kena tulis 2s ke s orbital? Apa? Nak tulis 2s ke ataupun s orbital? Better dengan N dia. Itu dia punya name of orbitals. Better yang mana? 2s dengan okay. N. Stick dia punya N sekali. Oh, okay. Thank you, madam. Welcome. Bye, madam. Bye.